Kerajaan melalui Kementerian Kewangan telah menyalurkan peruntukan RM25 juta ringgit pada institusi pendidikan agama di Malaysia melalui pembentangan bajet 2019 tahun lalu. Dengan peruntukan itu, sebanyak 228 institusi pendidikan sekolah agama pondok dan rakyat telah disalurkan sekaligus membuktikan kerajaan prihatin terhadap pembangunan pendidikan agama bagi menerajui masa depan agama Islam. Esko Kerja Raya Pengangkutan dan Kemudahan Awam Negeri Datuk Muhammad Sofi Abdul Wahab melalui status yang dimuat naik di Facebook mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan di atas peruntukan yang diberikan. Selain mengucapkan tahniah kepada Jabatan Perdana Menteri serta Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM yang menerima peruntukan tersebut. Katanya agihan bantuan tersebut dibuat mengikut dua kategori iaitu sekolah agama dengan nama pondok dan sekolah agama rakyat yang tidak berada di arus perdana. Ujar beliau, inisiatif itu diharap mampu membuka mata setengah pihak yang gemar melemparkan tomahan serta fitnah kepada kerajaan dengan mengatakan kerajaan hari ini meminggirkan sekolah agama. Dalam pada itu, Datuk Muhammad Sofi berkata kerajaan negeri sedia berganding bahu bersama semua pihak dalam melaksanakan pemerkasaan Islam di negeri ini, khususnya dalam pendidikan Islam. Jelasnya, hasrat itu akan dijalankan melalui Majlis Agama Islam Melaka MAIM, Jabatan Agama Islam Melaka JAIM serta agensi-agensi kerajaan negeri yang lain. Di Melaka terdapat tidak kurang 6 sekolah pondok yang berdaftar di bawah JAIM.